Sambutan Maulidur Rasul turut diadakan di seluruh negara. Di Johor, kira-kira 5,000 umat Islam di Johor menyertai perarakan di Mersing pagi tadi. Tunku Temenggung Johor, Tunku Idris Iskandar Ismail Ibni Sultan Ibrahim Ismail berkenan mengetuai perarakan. Sambutan dimulakan dengan selawat Nabi dan bacaan ayat suci Al-Quran. Selain itu, syarahan agama bertajuk Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam disampaikan oleh Kadi Daerah Mersing, Asyikh Tuan Haji Muhammad Zaini bin Muhammad Salih. Tunku Idris turut berkenan menyampaikan anugerah kepada semua pemenang perarakan. Di Melaka, lebih 6,000 peserta menyertai Majlis Pimpunan dan Perarakan Peringkat Negeri di Stadium Hang Tuah. Sambutan bermula jam 8 pagi bertema Menyentuh Ummah Membawa Rahmah. Turut disertai Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Khalil Yaakob. Pimpunan dan perarakan berkenaan disertai 111 kontijen mewakili jabatan dan agensi kerajaan, syarikat swasta, badan berkadun, pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan pelajar.